Lima inisiatif diperkenalkan Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan bagi meningkatkan produktiviti beras di Sabah. Timbalan Menterinya Dato' Arthur Joseph Kurup berkata ia termasuk meningkatkan kadar skim subsidi harga padi daripada RM360 kepada RM500 bermula 9 Ogos 2023 di seluruh negara. Menaikkan harga lantai belian padi di Sabah dan Sarawak daripada ringgit Malaysia 900 kepada ringgit Malaysia 1300 per ton metrik berkuat kuasa daripada 15 hari bulan Februari tahun 2024. Yang ketiga, mengadakan beberapa siri perbincangan di peringkat negeri secara serius yang melibatkan pelbagai jabatan dan agensi dalam mencari kaedah yang terbaik untuk mempertingkatkan dan memperluaskan kawasan baru penanam padi di Sabah. Dua inisiatif lain melaksana Smart SPB Alas Kinchan di Kampung Kesapang Tengah, Kota Belud berkeluasan 27.81 hektar.